Assalamualaikum. Hey hey, it's me Ika. Alright guys, so hari raya pertama semalam Ika tak sempat nak buat vlog. So hari ni hari raya kedua baru Ika sempat buat vlog. Dan hari ni Ika nak pergi beraya. Hari ni Ika nak pergi beraya rumah mak saudari Ika. Jom kita pergi beraya. Baby. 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 Anak abang baby. Okay, so sinilah jalan dia nak pergi kat rumah mak saudara. Jalan dia agak apa ni? Menyeramkan eh. Macam menjunam macam tu. Wow. Situ ada ni lah, ada rentaks. Situ ada rentaks. Nampak tak rentaks? Dekat sini ada rumah warna-warni ya. Ada rumah biru, rumah hijau, rumah pink. Cantik. Wow. Okay, sekarang kita dah naik rentax. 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 Ni macam dalam hutan sikit. Ke dalam. Betul lah. Macam ni. Dalam hutan. Dia bukan hutan sangat pun. Macam dia ke belakang sikit je. So ni lah dia rumah dia. Skater. Rentaks. Kita naik, kita lalu atas rentaks. Yang mana nak balik kampung tu janganlah basuh kereta. Nanti rentaks. Wah, ada bebet lah, bebet. Sekarang kita dah sampai rumah saudara kita. Nampak tak? Tapi cantik je dia punya pemandangan ni. Macam natural hutan macam tu. Hei, lorang ni. Tengoklah lorang ni. Hey, keluar. Jom, kita cari saudara kita, jom. Nama gambar dah tak ingat. Hai. Hai. Gambar. Ni rumah Mu'ajah kita. Ada kau Mu'ajahnya? Kita jalan. Baby. Hati ya jalan. Nanti gelain chocks. Okey, ni rumah Cik Yah kita. Kita dah nampak cousin kita. Assalamualaikum. Kita ada Hero Tamer. Okey, kat sini kita ada Lemang. Oh, ya. Wangah, wangah, wangah. Saju. Ada Lemang. Oh, ya. Hai. Hai cantik. Hai. Wow, kenapa mata jadi macam tu? Bersinar-sinar. Oh, lupa ada flash. Hai. Bibi. Bibi. Mudahnya. Ha ni, ustaz. Ustaz dah salat Zuhur belum? Belum masuk lagi. Okey. Ni jejak-jejak kita. Waalaikumsalam. Masuk. Orang jauh. Ni dateng ni. Dateng? Dateng. Korang. So, sementara tu kita tunggu dulu air siap. Mak saudara kita tengah buat air. Dan sekejap lagi kita menjamu selera. Sementara tu kita tengok dulu outfit daripada Ika. Okay guys. So, ni adalah baju yang viral tu. Baju yang bintik-bintik tu. So hari ni Ika pakai tema maroon. Siapa dia tema maroon, komen kat bawah, okey? Cantik tak? Tengoklah. Weh, ini anak saudara kita. Pendek je kita. Depan sikit. Hai. Selamat raya. Hari raya. Okey, bye. Ini pun anak saudara kita. Bila? Wah, cik Su pendek ni. Angah tinggi lagi pada cik Su. Cantik tak? Kita nak jual-jual murah-murah je. RM10. Bi, nah. Cik. Ting. Okay, minum. Dah, lagi sekali. Ting. Hai. Hai awak. Malu-malu lah.
Okay guys, so sekarang kita orang Ika dengan kakak Mimi nak pergi jalan-jalan kat depan sana. Kat depan sana ada lagi rumah Mak Angah dengan Pak Angah. Jom kita pergi jalan-jalan sana. Lembu kat situ. Banyaknya lembu weh. Nampak tak? Banyaknya lembu. Dah lah pakai baju warna merah. Sekejap lagi kena sondol bontot dengan kakak. Kakak, banyak lembu kak. Kakak berani tak? InsyaAllah. InsyaAllah eh? InsyaAllah. Kita orang pun insyaAllah. Macam kat sini macam banyak-banyak pokok, hutan macam tu. Tapi bukan hutan sangat pun. Nampak je hutan macam ni. Dia biasa je kan kakak dia, kan? Dia buat Roblox lah kat depan tu. Alamak, dia buat Roblox? Haa lah weh. Lucu tu. Dia buat Roblox. Dia pandang. Faham dia pandang? Haa weh. Ke dia panggil ni? Geng, ada awak cantik mesti. Haa tengok, nampak. Mesti dia cakap. Seram. Tak minta lah dia tak apa ni. Dia tak kejar kita. Dah tak ada lah. Okey. Tak apa. Sekarang kita pergi dulu. Kita cari lembu tu ke mana. Bukan cari lembu lah. Geng. Sini geng. Lembu. Ini apa tu? Bunyi apa, kak? Tak tahu. Dia buat bunyi. Mana? Bunyi apa, kak? Dia dah. Apa bunyi lembu? Kak berani ke, kak? Pergi sana? Tengok tu. So, rumah Pak Angah dekat situ. Dekat situ. Oi. Hitam. Hitam. Hitam lah. Hitam kenapa pandang macam tu? Dia kejar orang, dok? Dia ambak orang, dok? Dok, eh? Okey. Lu siapa ada, dok? Tak tahu. Siapa nak? Hah? Tengok orang. Mana pula? Mak Angah ada tak? Mak Angah ada tak? Mari. Marilah. Kita bawa ni. Mari. Kita bawa bodyguard. Bodyguard kita. Nampak tak bodyguard kita? Jom. Kita pergi. Tak apa. At least Ika rasa selamat lah sebab ada bodyguard kan. Jom. Cik Su janganlah tinggal kat belakang. Kakak. Tak, Cik Su tak tinggal. Cik Su tak tinggal. Kakak, laju kak. Janganlah lari Cik Su. Laju. Tak rekam. Alright guys, so sekarang kita dah sampai. So Ika dah berjaya lalu situ. Nah, jom. Jom kita jumpa Mak Angah. Assalamualaikum. Ada Mak Angah. Kejap. Assalamualaikum. Mak Angah. Ada ke dapur? Jom. Kita pergi masuk dapur. Mak Angah. Ya, selamat raya. Masa. Ayah kau. 2 hours later. So, kita kembali ke sana. Kakak, apa perasaan kakak duduk kampung? Seronok. Rasa seronok ya? Ya, tengoklah. Tengok lembu-lembu tu. Apa masalah lembu-lembu ni? Kita balik, dia pun nak balik juga. Eh, jangan. Laju tu. Okey. Cik baik. Kau tak berlari lagi kita. Penat. Oh, kakak kita. What are you doing? Oh, I tengah basuh kain. Yes. Wah, basuh kain. I'm so tired. Are you tired? Tak. Yelah, lupa pula tadi dia tak berlari. Kakak berlari juga. Berlari kan? Berlari. Cara berlari tadi, kena kejar dengan lembu. Dengar cerawat. Masalah, kita nak raya lah. Cerawat tumbuh lah, itu tumbuh lah. So, kita tunggu dulu kakak kita masak. Hari ni kita goyang-goyang kaki je kan? Goyang kaki je. Tunggu makanan masak, kita makan. Ini dari tadi lagi. Dari tadi lagi ni. Mesej power lah tu. Kan? Mesej power lah tu. Skandal. Wow! Awak tak ada skandal ke? Tak ada. Power pun tak ada? Tak ada. Lemah lah awak ni. Hey guys, so sekarang kita nak balik dah. Dah habis raya. Tapi sebelum tu kita bagi dulu duit raya dekat. Jauh tak? Ni bodyguard kita tadi. So, siapa nak duit raya ni? Saya. Yang tua-tua tak payah. Meh. Siapa nak duit raya ni? Wato. Cepat. Hak tua tak ada. Hak tua tak ada. Muda je. Cepat. Nah,
Awak pilih awak nak mana? Saya pilih hak ni. Bukan. Aduh, awak bukan. Awak nak mana? Ambil je, ambil je. Ambil so. So ya. Okey. Nak awak pula? Terima kasih. Awak nak mana? Ambil. Kakak? Kosong yang tu, jangan percaya. Yeay. Jangan kita pergi rumah sebelah pula. Okey, so tadi kita dah bagi duit raya dekat saudara sebelah itu. Jom kita bagi kat saudara sebelah sini pula. Assalamualaikum. Oh, mari pula. Ti? Ada lah, Meti. Meti, tu ambil dah ke? Ya ke? Okay, tak apalah, kita pas je lah dekat ni. Naik, naik, naik. Naik. Nah, duit raya. Nah, duit raya. Duit raya abang nak dengan mama. Okay, jom. Alright guys, so itu sajalah video dari Ika untuk hari ni. Kita jumpa lagi next video.